Oke teman-teman, ini kali kedua kita turunkan juga 2 ekor strike nih ya. 2 ekor. Itu yang pertama tadi ada di dalam nih. Oke, ini yang kedua. Jom kita ambil dan pasang semula. Assalamualaikum, salam sejahtera, bersua kita kembali. Hari ini saya memikat, tetapi saya tak ambil video tentang ataupun aksi burung ya, sebab kawasan ni tidak sesuai, pencahayaan tak bagus. Ini pun baru reda hujan, kita pakai jebak ya, walaupun kita dah dapat hasil. Nanti saya akan bagilah shot potongan-potongannya. Kita mikat ni di pinggir jalan saja, pinggir jalan. Itu ada kereta limpas. Sekarang tengah perbaiki jalan ya. Kita di perkebunan perkebunan getah saudara juga ya. Kita setakat ni dah tapau 4 ya, 2 kali turunan yang pertama 2 ekor dan yang kedua pun 2 ekor. Okey. Dalam kesempatan ni saya nak jawab pertanyaan daripada sahabat-sahabat yang bertanya apakah beza ataupun kekurangan dan kelebihan menggunakan jebak dan pulut. Yang mana satu lebih power? Menggunakan jebak atau menggunakan pulut? Okey. Kita santai-santai saja lah. Jawapannya hanyalah berdasarkan pengalaman ya, bukan mewakili mewakili kesemua jawapan orang ataupun mewakili individu lain. Ini hanyalah jawapan daripada saya sendiri saja. Okey, sejak penglibatan saya dalam hobi memikatnya, saya ingat saya sekitar awal tahun 80-an, tak silap saya dalam 82, 83 begitulah. Sehinggalah sekarang ada on off bila masa bekerja dengan government, kita mikat pada hujung-hujung minggu saja, dan begitu juga dengan swasta, kita mikat hujung-hujung minggu. Kemudian sekarang ni kita bekerja sendiri. Okey, kita memikat tidak tentu masa lagi lah, tak tentu masa. Okey, bila ditanya apa kelebihan, apa kekurangan, mana yang lebih baik, mana yang tak baik. Okey, jawapan saya simple saja. Semuanya bergantung kepada kita ya, pada kita. Memikatnya adalah satu seni. Ada orang minat menggunakan pulut, ada orang minat menggunakan jebak, dan ada yang minat pula menggunakan pukat ataupun dengan lidi ya. Bergantung kepada minat masing-masing. Okey, ada pula rakan-rakan kita yang mengatakan lebih baik gunakan jebak daripada pulut. Okey, saya setuju sebab saya pengguna jebak, saya pengguna pulut atau getah ya. Dan saya juga kadang-kala menggunakan pukat. Semua dah rasa lah. Kadang saya menggunakan lidi ataupun pulut lidi ya. Saya gunakan juga. Bergantung kepada keadaan. Kita nak merasa cara kita rasa semualah, baru kita boleh faham mana satu yang lebih bagus. Ada yang mengatakan menggunakan pulut tu trauma, hasilnya trauma. Bagi saya tak adalah.
sebab dah pernah guna, sama saja, hasilnya sama. Okey, ada yang mengatakan main jebak tak berapa power sebab dia ada umpan. Ada yang mengatakan menggunakan pulut tak berapa power sebab jauh lagi dah kena. Okey, kalau kita beranggapan sedemikian maka demikianlah jadinya kan. Tapi bagi saya pikat tu adalah perantara. Usaha kita sama ada menggunakan pulut, getah ya, menggunakan jebak, ataupun menggunakan getah lidi, ataupun menggunakan pukat, itu adalah usaha kita untuk mendapat. Soal pikat kita handal ke tidak, sama saja. Kalau tak handal dia tak akan dapat. Bergantung kepada keadaan, tempat, apa semua itulah. Okey, ada yang mengatakan menggunakan jebak tak handal burungnya sebab dia ada umpan. Sebenarnya tak pakai umpan pun burung itu akan datang. Cuma kemungkinan burung itu tak masuk jebak sebab tak ada alasan, tak ada asbab, tak ada sebab untuk dia masuk ataupun picu jebak. Di umpan tu hanyalah perantara antara picu jebak dengan burung. Kalau tak ada mungkin dia tak ada apa kepentingan dia untuk masuk. So itu bukanlah dikatakan tidak hebat apa kan. Tak ada jebak pun burung akan datang, tapi peratus dia untuk pijak jebak tu, pijak mekanisme jebak tu sangatlah kurang. So sama juga teorinya dengan ada yang pakai pulut. Dalam pulut di pulut tu dia akan simpan simpan buah. Sama saja. Teorinya sama saja. So, ada pula yang mengatakan pakai pulut tak berapa hebat, tak tegang leher. Sama saja. Dia sebenarnya bergantung kepada minat kita lah. Kita nak cepat dapat, kita pakai pulut. Dia tak perlulah kita tunggu dia nak masuk. Dia sampai di sangkar, ataupun dia dah datang ke pikat kita, dia akan dapat. Berbeza dengan jebak, dah datang ke pikat, kalau dia tak pijak mekanisme tu, tak pijak picu apa semua, dia belum dapat. Itu antaranya lah. So tidak timbul mana satu yang orang kata mana satu yang lebih baik, lebih power. Tak adalah. Ada orang kata rosak bulunya. Bagi setengah orang yang boleh setting pulutnya dengan baik, dia tak akan rosak bulu ya. Dia tak akan rosak bulu. Hampir sama saja hasilnya dengan hasil jebak. Okey. Kalau dari segi cepat berhasil, menggunakan pulut lebih cepat berhasil berbanding dengan jebak. Itu antara perbezaannya lah. Perbezaannya. So kalau kita menggunakan pukat pula, ada setengah kawan tak acilah menggunakan pukat. Mungkin bagi mereka pukat itu semestinya tinggi ya, tinggi melangit. Sebenarnya bagi rakan-rakan yang sudah tahu tekniknya, jangan akan pasang rendah. Tali paling bawah, kadang-kadang paras lutut. So dia tak tinggi sangat lah. Dia bukan masa panggil terbang dan langgar, tak. Dia panggil, hinggap, kemudian dengan tujuan, dengan niat nak berkunjung ataupun nak ke pikat kita, baru dia kena pukat. Nah, yang ini digunakan mungkin sebab gunakan jebak, dia tak lagi layan, dia hinggap tapi dia tak masuk ke jebak, umpan apapun dia tak mau. Dah tahulah sangat. Gunakan pulut pun sama, dia tak mau hinggap di pulut, jadi kita gunakan pukat. So itu alternatif, itu usaha kita lah, usaha kita. Tak semestinya gitu orang kita kata teknik orang tu buyuk lah, tak aci lah. Apa yang tak acinya? Yang penting hasil, yang penting ending, yang penting kesudahan. Itu yang kita nak
sebenarnya. Takkan kita nak pergi kosong, balik pun kosong. Itu bila kita dah merasa semua, baru kita tahu yang mana satu yang akan kita pilih. Itu soalan yang sering dipertanyakan kepada saya, mana yang lebih baik. Saya kadang ada yang bertanya tentang pikat pula. Pikat solo lebih hebat daripada pikat gangster. Minat sebenarnya, minat. Ada orang minat pikat solo, ada orang minat pikat gangster, ada orang saja nak mencuba sesuatu yang baru, sesuatu yang belum pernah dia usahakan. Contoh, kalau kita gunakan pikat, buat pikat solo lebih mudah sebenarnya, lebih mudah. Sebab tidak ada saingan di dalam sangkar itu, saingan. Hanya dia saja, so dia akan lebih cepat berkembang. Berbeza dengan pikat gangster, kita kena bela daripada awal, daripada anak. Kemudian dia dalam satu komuniti yang besar, kadang 20 ekor, 30 ekor, ada yang mencapai 60 ekor satu sangkar. Kita kena tapis. Setelah mungkin 6 bulan hingga ke 12 bulan, kadang mengambil masa yang lebih lama lagi, tak jadi pula, tak serasi, tak power. So cabaran untuk membuat pikat gangster itu lebih tinggi berbanding dengan pikat solo. So nak kata mana yang hebat, misalnya kurang lebih. Cuma bila kita menggunakan pepatah kita gunakan kebersatuan, satu ranting atau satu lidi kita patah mudah. Bila kita gunakan lidi atau ranting yang banyak dalam satu ikatan ataupun komunitinya, kita nak patah tu susah. So bila dia bersatu, dia lebih kuat lah, macam tu lah. So bagi tempat-tempat yang agak keras, agak ekstrim serinditnya, kita boleh gunakan pikat gangster. Seorang lebih baik dari berdua lebih baik dari seorang, ramai lebih baik daripada seorang, kalau dalam sudutnya lah. So itu saja dia punya perbezaan. Tak ada orang kata, tak ada nak kata dia tak aci main pikat gangster. Minat kita dan rasa kepuasan bila kita dah mencuba. Kita dah cuba solo, kita dah cuba duo, kita dah cuba trio, kita cuba gangster yang kecil, gangster yang besar, mini gangster atau gangster yang banyak. Hasil tu yang kita nak sebenarnya. Merasa tidak timbul orang kata tak aci, tak hebat. Kepuasan selepas membentuk dan kepuasan benda tu kita dah cuba, itu lebih besar nilainya daripada kita hanya mendengar cerita orang, apalah inilah itulah kan. So, yang paling penting kepuasan kita sendiri. Tak perlulah kita nak komen-komen ataupun bandingkan dengan pendapat orang. Dia minat itu, tak apa, kita pun minat juga, tapi kita nak merasa sesuatu yang baru. Macam itulah. Untuk setakat ni saya jawab yang sedikit itulah. Hingga kita bertemu di lain masa ya. Sebab hari ini saya tak boleh nak buat gambaran ataupun merekod. Keadaannya agak tinggi, cuacanya kurang bagus, dan peralatan saya pun tidak berapa mendukung, tidak berapa support. So saya putuskan untuk tidak membuat rakaman hari ini. Itu saja untuk kali ini. Sehingga bertemu di lain masa. Assalamualaikum, salam ceria, salam sobi, salam cerit-cerit.